Ana, kaya ay ganun lang ba nakamte sa po? Ante. Alaga daw, try mo bis. Yeah. Yeah. Medyo sa to kita bunuh last kali. Susah lah lasi mangkuk ni, aduh. Ya Allah. Oh, takut tak ada mana. Oh my god. Yo! Hey, boy. I thought that I was going to... Ay, ay, ay! Ay, ay! Mare, mare! Jeli. Oof. Si pula. TP tu. TP ada ya.
kat bunuh. Itu semua main. Jendu ni. Nice. Okay, nice, nice, nice. Nice bang. Nice, nice. Ni sebab tadi bodoh dah ni. Eh, ada botol lah. Oh, ada botol pun. Tak tengok dah kali, yakin. Oh no, this is bad. Oh no. Tak apa, Ali. Aku tak boleh bunuh semua. Ada cerita. Eh, macam mana nak stack? Abai, lupa lah, tekan shift lah. Bukan, maksud aku boleh buat macam banyak-banyak kan? Haa. Oh, tak dengar je buka hati. Oh, dah tak buka hati, buka hati dah.
mampus kat defense. Kurang sangat bodoh tu. Tentang hati kita dalam mimpi yang sempurna. Aku akan menghilang untuk kemam. Lepas kemalayan. Oh, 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 oh.